Pak Datuk, saya dah marah dah ni, geng. Kalau kau tengok saya marah, kau tunggu kejap. Saya dah marah ni. Hah. Okey, okay. Woi, marilah buka, woi, semuanya, woi. Mari, woi, buka, woi. Ini kali ya, geng. Saya dah marah dah ni. Boy, camek boy kan. Bye bye, mek, bye bye. Mek, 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 nak lihat Pokey Boy ke? Nampak awet ke? Tak ada awet. Ramai, ramai lagi, tak apa. Bila enak, saya enak, dah enak, marah enak. Ni. Okay, semua mana, saya bantai ke? Bantai je semua. Yang siapa dekat depan mati tu, bantai je. Bantai. Bantai semua ni, mek. Mati kau. Kat atas, mek. Pecah kepala dia. Ya, mek, gudang 2. Oh, gudang ketiga. Gudang 2, gudang 2. Kita ada, mek. Bawa kita apa ada? Bawa kita ada. Eh, belakang, mek. Belakang, mek. Yo, oh, dia sampai situ dah. Ayah. 2 hours later. Ini kali, okey? Ora ora. Let's go, mek. Ora ora. Saya tunjukkan. Mok kata ke siap. Saya tunjukkan korang gameplay ora ora daripada Voki Gaming ya. Jeffrey Adam yang kena simpan. Nampak ya kita di sini beramai-ramai. Korang akan tengok gameplay. Gameplay mutlak. Matlamat yang tepat. Gameplay content creator, gameplay klasik teragung, gameplay push to goal. Inilah dia gameplay dia, geng. Ini kali saya akan tunjuk korang gameplay yang sebenar, yang telah saya hidekan kepada korang, yang telah sorokkan kepada korang. Inilah dia. Inilah dia. Inilah dia. Inilah dia. Gameplay Melayu terakhir. Bawa emek, bawa emek, bawa emek, bawa emek. Gameplay Melayu terakhir. Let's go. Ora ora. Orang-orang lagi, orang-orang. Hei, bawah, mek. Ada M4 ni, mek. Nah. Alright. Oh, dapat skor 6 dah pula. Ya, mek. Pantai, mek. Kau pahal, mek. Baik, mek.
Mantap semuanya, mantap semuanya, mantap semuanya. Kayak ada kira kat atas. Ya. Yeah. Aku follow kau, follow kau. Jom. Aku ikut je bawah. Follow. Biar bawah, mek. Mas sebelah, mek. Enemies ahead. Goja, goja, goja. Kat atas kau, mek. Terus kali ya, mek. Go, mek. Go, go, go. Mantap, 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 mantap. Go je, go je. Belakang ni, belakang ni. Belakang ni ada game. Belakang ni. Weh, tak nampak, tak nampak. Aduh. Gigi. Cepat, aku tak berkumpul. Lupa ini no. Wah, okey. Eh eh. Apa tu? Buat apa tu? Ni soalan kat mana? Awak, ibu pun rugi. Cesa. You ni. Come on. Hai. Hai. Buat apa? Lagi seorang kat mana you? Je lah dia. Tertembak. Jadi kat sini. Oh, okey, nampak. Sini lah, bodoh. Kereta buruk. Okey. Okay. Wajar. Sorry. Sorry you. Belakang depok eh. Eh, ada orang lagi. Oh, wow. Kau lain. Mark the location. Pipi. Anjay. Dia dua orang ke? Dua orang. Siap. Tahu kau segas. Kau lawan je. Ayah. Wih, ni squad gudang lah. Dia dah sampai. Perasan lah. Oh, kali ni dia tak menang kat bukim. Sebenarnya dia menang kat bukim. Dia kalah. Dia tak tengok lah kau apa. Sebenarnya dia menang kat bukim lah. Jika satu kali game, baik. Tengok kemarin.